Assalamualaikum. Nama saya ialah Muhammad Abdul Rashid Abdul Azhar dan nombor matrik saya ialah A168289. Hari ini saya akan menunjukkan ialah cara menguruskan jenazah bagi umat Islam. Okey. Perkara-perkara yang wajib dilaksanakan apabila seseorang itu meninggal dunia ialah pertama memandikan, kedua mengkafankan, ketiga mensolatkan dan terakhir sekali keempat iaitu mengebumikan. Apabila seseorang itu berada dalam saat kematian, perkara pertama kita perlu lakukan ialah menutup mata mayat. Mulut ditutup dengan mengikat dari bawah dagu hingga atas kepala dengan kain bersih agar mulutnya tidak terbuka. Yang kedua ialah meletakkan sesuatu sederhana berat di atas perut mayat bertujuan menjaga dan mengawasi perut mayat supaya tidak kembung. Yang ketiga, melembutkan sendi-sendi anggota mayat. Semua sendi seperti jari, siku, lutut dan kaki dilembutkan agar mudah ketika dimandikan dan dikafankan. Yang terakhir tubuh man badan mayat hendaklah ditutup agar auratnya tidak terdedah diletakkan di atas katil atau ditempatkan yang sesuai dalam keadaan menghadap kiblat dengan keadaan kedua-dua tangannya di atas dada seperti kiam dalam solat dan kepala diletakkan tinggi sedikit saat sama paras dengan badan. Yang pertama iaitu memandikan jenazah. Masuk memandikan jenazah ialah perbuatan meratakan air ke seluruh anggota tubuh jenazah untuk menghilangkan najis dan kekotoran serta mengangkat hadas. Tujuannya ialah untuk membersihkan anggota tubuh mayat daripada najis dan ke kekotoran serta menyucikan. Okey, syarat-syarat wajib memandikan jenazah. Yang pertama ialah mayat orang Islam. Yang kedua masih ada anggota mayat walaupun sebahagian. Yang ketiga mayat bukan mati syahid. Orang yang mati di medan peperangan iaitu mati syahid untuk membela agama Islam tidak wajib untuk memandikan jenazah tersebut. Okey, keperluan-keperluan memandikan jenazah yang pertama ialah tempat letak mayat, kain penutup mayat, air sabun, sarung tangan, alat sugi yang lembut, gulungan kecil kain, air perahan daun bidara, air kapur barus dan juga tuala. Okey, cara untuk memandikan mayat. Yang pertama, letakkan mayat di kawasan yang tinggi dan di tempat yang disediakan serta letak di kawasan yang tidak terdedah dengan pandangan orang lain Kemudian tutup seluruh anggota mayat kecuali muka. Semua pemandi perlu memakai sarung tangan. Sediakan air sabun, sediakan air kapur barus, istinjak mayat terlebih dahulu, angkat sedikit dengan kepalanya sehingga paras dadanya. Mengeluarkan kotoran dalam perut dengan menekan atau memicit-micit perutnya secara perlahan-lahan serta kekotoran dalam mulutnya. Kemudian siram atau basuh dengan air sabun dahulu. Gosokkan gigi. Lubang hidung, lubang telinga, celah ketiak, jari kaki, tangan serta rambut. Siram atau basuh dengan air sabun kemudian bilas dengan air bersih sambil berniat. Lafaz niat memandikan jenazah lelaki ialah Nawaitu wusli liha azal mayyiti lillahi ta'ala Sahaja aku memandikan jenazah lelaki kerana Allah Ta'ala Lafaz niat memandikan jenazah perempuan ialah Nawa itu rus li lihaza lihazihi mayyitati lillahi ta'ala. Sahaja aku memandikan jenazah perempuan kerana Allah ta'ala. Seterusnya, terentangkan mayat, siram atau basuh dari kepala hingga hujung kaki sebanyak tiga kali dengan air bersih. Kemudian siram sebelah kanan tiga kali. Siram sebelah kiri tiga kali. Kemudian mengiringkan mayat ke kiri, basuh bahagian lambung kanan sebelah belakang. Kemudian mengiringkan mayat ke kanan, basuh bahagian lambung sebelah kirinya pula. Selepas itu Kita siram dengan air kapur barus Selepas itu kita mengudukkan, mengudukkan mayat Lepas ni yang mengudukkan jenazah lelaki ialah Nawaitul gudu lihazal mayyiti lillahi ta'ala Sahaja aku berniat mengudukkan jenazah lelaki ini kerana Allah subhanahu wa ta'ala Bagi lafaz niat mengudukkan jenazah perempuan Nawaitu wudu'a lihazihi mayyiti lillahi ta'ala saja aku berniat mewudukkan jenazah perempuan ini kerana Allah Ta'ala. Cara mewudukkan jenazah ini iaitu dengan mencucuri, mencucurkan air ke atas jenazah itu bermula dari muka dan air sekali pada kakinya sebagaimana melaksanakan wuduk biasanya. Bagi jenazah lelaki, hendaklah dimandikan oleh lelaki dan mayat wanita hendaklah dimandikan oleh perempuan. Setelah selesai dimandikan dan mewudukkan mayat dengan baik dan sempurna, hendaklah dilapkan menggunakan tuala pada seluruh badan mayat. Segala apa-apa yang tercabut dari anggota mayat hendaklah dimasukkan ke dalam kapan bersama. Contohnya, rambut, kuku dan lain-lain. Okey, hikmah bagi memandikan jenazah ialah di mana Islam mementingkan kebersihan. Yang kedua membolehkan jenazah disolatkan dan ketiga menghormati manusia sebagai makhluk yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhir sekali menghadap Allah dalam keadaan bersih dan suci. Okey. Seterusnya saya akan menerangkan tentang mengkafankan jenazah iaitu langkah yang kedua. Di mana masuk mengkafankan jenazah ialah menutup seluruh tubuh badan jenazah. Tujuannya bagi menjaga atau memelihara maruah dan kehormatannya serta melindungi aib jenazah. Okay, ini pula cara untuk mengkafankan mayat. Yang pertama, kita sediakan lima tali yang diletakkan di atas tempat pembaringan, pembaringan mayat. Tali ini diambil daripada kain kafan. Seterusnya, mengukur ketinggian jenazah dengan menentukan kepanjangan kain kafan tersebut. Okay, kain kafan dipotong menjadi tiga bahagian. Jadi, ketiga-tiga kain kafan tersebut perlu dihamparkan dalam keadaan bertindih antara satu sama lain satu dua tiga okey kemudian taburkan sebut cendana di atas kapas yang telah dibentangkan Angkat mayat tersebut dengan berhati-hati Kemudian baringkan ke atas kain kafan yang telah dibentangkan tadi okay. Okay, kita letakkan mayat dan kita menutup jenazah dengan kain kafan yang telah disediakan. Setelah menutupi jenazah tersebut dengan kain kafan, jenazah tersebut akan diikat dengan menggunakan tali kain kafan yang telah disediakan tadi. Dan terdapat 5 ikatan iaitu dimulakan dengan hujung kaki, lutut, pinggang, di kawasan leher dan di atas kepala. Biarkan bahagian muka terbuka untuk tatapan sanak saudara. Tali di bahagian leher dan atas kepala diikat apabila jenazah sedia untuk di ditutup atau untuk disembayangkan. Setelah siap, renjis air mawar dan sapulah minyak wangi. Hikmah-hikmah bagi mengkafankan jenazah di mana ialah memelihara kehormatan dan kemuliaan jenazah, memberi keistimewaan bahawa manusia itu sama di sisi Allah SWT kecuali orang yang bertakwa dan akhir sekali ialah menutup aib jenazah tersebut. Yang ketiga, saya akan menerangkan mengenai ialah solat mensolatkan jenazah. Di mana maksudnya mensolatkan jenazah maksudnya ialah solat yang dilakukan oleh orang hidup kepada orang yang telah meninggal dunia agar diampunkan dosanya mendapat rahmat dan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tujuannya ialah memohon keampunan keredaan serta rahmat Allah Ta'ala untuk si mati ia juga merupakan penghormatan seorang Muslim terhadap saudara seagamanya Bagi orang yang mati syahid, tidak perlu disolatkan Syarat sah solat jenazah yang pertama ialah jenazah telah dimandikan Kedua, jenazah telah dikafankan Dan yang ketiga, jenazah berada di hadapan orang yang solat Jika jenazah berada bersama, melainkan jenazah gaib iaitu tiada mayatnya Seperti difatwakan mati walau tiada jasadnya Okey, rukun solat jenazah. Yang pertama iaitu niat. Kemudian berdiri bagi orang yang berkuasa dan seterusnya empat kali takbir. Okey, empat kali takbir. Membaca Al-Fatihah selepas takbir yang pertama. Bersalawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas takbir yang kedua. Mendoakan mayat sesudah ke takbir yang ketiga dan akhir sekali memberi salam selepas takbir yang keempat. Jadi, inilah bacaan di dalam solat jenazah iaitu Secara ringkasnya, takbir pertama kita mengangkat Allahu Akbar dan niat dalam hati sahaja aku solat jenazah terhadap mayat ini kerana Allah Ta'ala. Dan seterusnya membaca Al-Fatihah. Selesai sudah baca Al-Fatihah, kita mengangkat takbir yang kedua, Allahu Akbar. Iaitu kita salawat ke atas Nabi SAW. Iaitu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Atau salawat Ibrahimiyah seperti dalam tahiyat akhir solat. Yang seterusnya kita akan mengangkat takbir yang ketiga iaitu Allahu Akbar. Kita akan mendoakan untuk si mati iaitu Allahumma fillahu warhamhu iaitu bagi jenazah lelaki bagi manakala bagi jenazah perempuan ialah Allahumma fillahu warhamha. Yang akhir sekali kita akan mengangkat takbir yang keempat Allahu Akbar dan memberi salam. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Iaitu memberi salam kiri dan kanan ini pula ialah kedudukan solat jenazah di mana bagi jenazah lelaki kepalanya mestilah menghadap imam. Okey. Kakinya pula menghadap ke arah kanan. Bagi jenazah perempuan pinggang punggung bagi jenazah tersebut perlu di hadapan imam, manakala kaki di sebelah kiri dan kepalanya di sebelah kanan. Okey. Dan Hikmah bagi solat jenazah ialah memberi penghormatan dan kasih sayang kepada si mati, menimbulkan keisafan kita, memohon rahmat Allah untuk si mati dan juga mengeratkan syaratu rahim dengan keluarga si mati. Yang terakhir sekali iaitu mengebumikan jenazah. Tujuannya ialah untuk menjaga keselamatan, maruah dan kehormatan jenazah. Perkara yang berkaitan pengebumian jenazah di mana? Masa pengebumian, harus dilakukan bila-bila masa tetapi makro dilakukan pada waktu terbit matahari, matahari tepat di atas kepala, waktu syuruk dan terbenamnya matahari. Harus menguburkan beberapa jenazah dalam satu kubur. Sunat meninggikan tanah perkuburan sekadar sejengkal. Sunat mendalamkan kubur untuk mengelakkan dari berbau dan tidak digali oleh binatang buas atau manusia. Wajib menghadapkan muka jenazah dalam liang lahat ke arah kiblat, iaitu mengiring di atas rusuk kanan dan sunat mendoakan jenazah setelah selesai dikebumikan. Cara mengebumikan mayat ataupun jenazah iaitu yang pertama sekali menggali kubur dengan kedalaman yang sesuai supaya tidak berbau dan tidak boleh digali oleh binatang luas dan midan minima separas pinggang. Yang kedua jenazah dimasukkan ke dalam liang lahat. Yang ketiga jenazah diletakkan dalam keadaan mengiring di atas rusuk kanan menghadap ke arah kiblat dan terakhir sekali meninggikan tanah kubur sekadar sejengkal dan apabila kita menziarah menziarah orang mati adalah hukumnya ialah sunat apabila menziarahi ucapkanlah taziah kepada keluarga si mati dan menasihati supaya bersabar yang kedua membaca al-Quran yang ketiga tidak berbuat kosong dan yang keempat mengiringi jenazah ke kubur itu sahaja daripada saya Sekian terima kasih. Semoga ia memberi manfaat kepada diri anda pada masa akan datang. Assalamualaikum.